Hari ni Kak Amy nak cuba buat nasi ayam penyet. Okay, this one is lada jarum, lada besar, bawang putih, termasuk dengan belasan kita goreng. Goreng sampai layu sikit. Lepas tu kat sini ada apa ni? Ayam, sup ayam. Ayam tu kita rebus dulu sikit sebelum kita goreng. Okay, ni ayam lepas kita rebus, kita gaulkan dengan kunyit, debu sikit dengan kecap manis. Kita gaul. Lepas tu perap sekejap, nanti kita goreng. Lepas tu baru kita ketuk dia. Okay. Ayam yang dah direbus eh, sebab nak bagi dia juicy, lembut, masak kat dalam. Kalau kita goreng je, dia macam best lagi kalau rebus. Satu lagi kita nak dapatkan sup tu kan. So, rebus sikit, okay? Okay, yang kita goreng ni tadi kita biarkan seketika. Biar dia dah tutup api, biar dia sejuk sekejap. Sebab kita nak blend semua ni. Kita nak blend, so kita biarkan dia sejuk sikit. Sebab tak takut blender kita rosak. Kita masukkan bawang putih sikit je. Bawang merah sikit je. Dia sejuk semua, nanti kita kena blend dengan minyak-minyak dia sekalipun kita blend, okey? Okey, ni ayam yang kita dah perap dengan kecap manis dan juga kunyit, serbuk kunyit. Lepas tu kita goreng sikit, goreng sikit. Lepas tu nanti baru kita ketuk-ketuk dia, penyek-penyek. Namakan ayam penyek, so kita kena penyek-penyek lah. Jadi kita goreng sikit. Okey, goreng ayam ni tak perlu garing pun tak apa. Sebab ni kita dah rebus, kita dah masak kat dalam. Kalau garing sangat nanti tak sedap, dia tak juicy. Kita nak dia juicy, lembut. So just make sure dia just garing kat luar je, it's okay. Okay, lepas tu yang kita blend tadi tu kita goreng sekali lagi dengan minyak ni goreng sikit lagi. Letak minyak ayam goreng ayam tadi sikit je. Sebab kita dah blend dengan minyak dia kan. Tapi letak sikit je minyak goreng ayam tadi. Lepas tu masukkan satu cube pati ayam. And then masukkan ajinomoto sikit dengan garam, gula. And then cuba korang rasa dengan ayam pun sedap gila weh. Okay, siap dah nasi ayam penyet versi mubuh diri level mana munok. Ni ayam yang dah diketuk penyek. So timun dengan ni adalah sambal. So kan biasa kalau kita ke kedai sambal dah letak atas ayam, tapi ni kan kita buat kat rumah, so pilih sendiri nak kepedasan tahap mana. Tapi ni memang pedas gila.